dia siap ni tadi maka anda kena menceritakan tentang anda punya dis, apa namanya decision. So kalau kita tengok dekat sini apa decision kita terhadap h there is no relationship between h and also... tengok ayat dia kena buat macam ni eh conclusion dia kita akan ada there is no relationship between between apa between h and stress ataupun kita boleh kata between selected variable. Ha, ah, selected variable lah. Eh. Tapi jaranglah kita cerita selected variable, kita akan cerita specific sebab nak buat conclusion ni kena satu-satu. There is no relationship between age and stress score among respondent. Ni contoh nak buat ayat dia punya conclusion eh. At the level of significant 0.05. Okay. Where the nature uh, where the nature nature of relationship is um, apa negatif negative negligible relationship okay saya betulkan sikit ayat dia there is no relationship between age and stress score among respondent at the level of significant 0.05 where The R value. Ha, silap ni. The R value berapa? R value sama dengan 0.016 eh. 0.016. And P value. P value berapa? 0.922. 0.922. Okay. Baru kita tekan nokta ataupun titik kat situ. Baru kita teruskan the nature of relationship Uh, negatif negligible relationship ya. Ha, ini contoh cara untuk tuan-tuan dan puan-puan membuat ayat-ayat yang berkaitan dengan hypothesis testing untuk relationship. Jelas? Jelas ya. Ayat dia lebih kurang lah. Ha, kalau anda malas nak time saya akan tampal lah dekat dalam anda punya um, ni nota statistik. Ya. Memang anda ni kebanyakannya belajar cara cuci kaki kan? Hmm saya yang buatkan nota, saya yang buatkan conclusion. Memang betul-betul cuci kan? Bersih tak kaki? Bersih kan? Baguslah kan? Taklah dia bagus juga nanti untuk anda share dengan kawan-kawan. Saya pun boleh share kan dekat student-student semua kan? No problem kan? Okay, now kita akan pergi kepada yang terakhir. Second last lah. Namanya adalah Pearson. Pearson ni, sorry, Spearman. Spearman. Spearman ini sebenarnya malangnya saya nak cerita... ...kekurangan dia adalah... ...dia adalah tidak sedarjat dengan Pearson... ...sebab dia akan digunakan bagi data yang tidak normal. Dan kelebihan dia pula... ...dia boleh digunakan untuk data jenis ordinal. Ha, apa maksud ordinal? Data-data yang bukan numerik... ...tapi yang ada urutan. Contohnya anda nak tengok berapakah markah persepsi dia... Satu sampai lima terhadap stres. Ah ha, boleh. Kita boleh pergi satu persatu. Kan kita ada soalan A1, A2, A3 sampai A5 tu kan. Itu semua adalah skala ordi, ordinal. Mari kita cuba buat sama-sama. Ya, yeah. boleh. Okay, pergi kepada analyze. Pergi kepada correlate. Pergi kepada bivariate. Ha. Tekan butang reset. Dah. Okay. Kemudian tuan-tuan dan puan -tuan, masukkan B total final. Ini adalah DV kita iaitu stress score. Okey. Dengar baik-baik. Kalau data kita tak normal, kita boleh masukkan age, income, waiting time dan lain-lain. Masukkan je. Kemudian uncheck the person, check the spearman, tekan OK atau paste, dia run. Itu faham kan? Okey. Sekarang ni saya nak tunjukkan contoh yang nombor dua. Di mana spearman ini boleh digunakan juga. Iaitu mencari perkaitan antara data numerik dengan ordinal scale. Contoh ordinal scale kita A1 sampailah A5 masukkan ke dalam variable box berkenaan. Faham ya? Okey, masukkan dalam variable box berkenaan. Okey, anda boleh letak juga yang lain-lain seperti age, income dan juga last kali data environment. Masuk je semua sekali kat dalam tu macam yang saya tunjuk. Klik butang spearman dan tekan butang paste ataupun anda boleh tekan butang ok. Maka sinteks akan terhasil dan run accordingly. Ok boleh follow? <tuh -tuh. Ha. Okay, dah siap? Maka anda boleh tekan butang paste.